pagi semua. Alhamdulillah, syukur atas nikmat Allah untuk hari ini. Okay, sepanjang beberapa hari ini, saya dan sahabat saya ataupun partner saya, buddy saya, kita orang ada kat Penang. Kita orang baru je selesai event 2 hari. Alhamdulillah. Hari ya, betul. So, event kita yang hari pertama, kita berjaya memberi manfaat seramai 32 orang roughly. So malam tadi lebih kurang dalam 77 orang. So kita cakap tentang assalamualaikum dulu. Lupa lah nak bagi salam. Maklum lah tengah driving. Right, so kita cakap tentang cipta, urus, lindung. Cipta, urus, lindung. Cipta, urus dan lindung. Alright, so hari ni kita Bukan heading back lah. Actually kita duduk kat island. Kita orang dari island. Sekarang kita nak keluar balik ke Batu Kawan kan? Ke Juru, we are going back to Juru. And then petang ni kita ada appointment semula di Georgetown. So this is our last day after 3 days having a very good time over here. Orang Penang memang cara lah kan. Bukan ceroy eh, tapi cara eh. So we are overwhelmed with sambutan yang diberikan. Alhamdulillah, first day di Bukit Mertajam, semalam lah second day di mana tu? Tanjung. Semalam kat area Glukok. Glukok. Kita orang ada sedikit panggil apa? Forum lah. Kita ada forum tentang cipta, urus, lindung tu lah. Dan juga potensi diri lah kan? Potensi diri. Untuk kita kenal potensi diri kita. Kadang kita tak tahu, orang lain tahu macam mana. Kadang kita kena tanya juga orang apa yang kurang ke, supaya kita boleh perbaiki diri kita. So semalam kita cakap tentang the right business for, I mean, this is the right business. So, kita, semalam kita lebih kepada recruitment lah. Kan kita tentang recruitment, kita tentang how we are the player of the industry. Apa kena buat dalam industri ni. 2 hari lepas kita cakap tentang cipta urus lindung kepada kita punya clients, kepada kita punya audience lah. So alhamdulillah mendapat sambutan yang amat menggalakkan. Alright, dan berjaya memberi kesedaran tentang macam mana nak menguruskan kewangan, menguruskan gaji anda, dan macam mana nak mencipta, mengurus dan melindungi kewangan keluarga dan juga tabung kecemasan kita. Okay, individu ataupun bisnes lah. Yang pasal tabung kecemasan tu, macam mana kita nak cipta dan kita urus benda tu. Yes, betul. Sebab kita orang guna trademark cipta, urus, lindung tu ada sebab-sebab dia lah. Sebab bila kita berpendapatan, maksudnya kita kena create something lah. Lepas tu kita kena tahu macam mana piramid kewangan tu, apa yang kita perlu allocate dalam pendapatan kita. Ya, betul. Ya. Kalau nak tahu lebih lanjut, tunggulah for kita orang punya next session lah. Kita orang akan update from time to time. Yeah. InsyaAllah. Sebab kita orang pun memang niat nak tolong lebih ramai orang. Yes. Kadang orang tak tahu macam mana nak cipta, macam mana nak urus, macam mana nak lindung benda. So bila appointment? Nak set appointment bila? Come on. Cakap je, kita boleh setting bagi cantik cun-cun je. Ya, betul. Mari kita sekali lagi apa? Cipta, urus, lindung. Assalamualaikum. Assalamualaikum.